Check it out. Hari ni saya dengan Azibix nak pecahkan lagu yang selalu korang dengar kat radio sekarang. Lagu Harabel, okay? So lagu Harabel ni simple je. First kali kita buat bahagian yang relax, Afrobeats. Sekarang Azibix dah buat lah. Lepas tu saya switch ke reggaeton untuk saya mendapatkan impact dia lagi laju dan lagi hype sikit, supaya saya boleh cerita tentang nama brand sahaja. So this is the breakdown lah. Dan kita bagi the call to action kat belakang. Okay, ni intro dia. Lepas tu kita masukkan dia punya features, advantage, benefit. Sambil tu selang-selangkan dengan nama brand. Chorus. Ulang. Jom dapatkan baju longgar tanpa lepas tu kita taruh to action kat belakang.